Selamat malam dan selamat Hari Sarawak yang ke-62. Kami akan kongsikan tentang rantai basikal atau sama ada kita guna road bike ataupun mountain bike. Okey. Mun kita ada servis yang pun sedang kita cuci rantai ataupun mun kita buka rantai basikal baru, diingatkan mun kita nangga benda tok diunggah chain connector, pastikan chain connector tu dalam keadaan bagus. Tapi mun ada kerosakan yang pun chain connector, tak perlu tukar. Harga chain connector tu harga RM20, RM20 je. Macam kedai macam kami guna guna SUMC, rantai SUMC. So kami cari SUMC pun compatible, sama ada guna Shimano, SRAM ataupun Campak Solo. Okey, terima kasih. Kata bermanfaat.